Hai semua, selamat kembali. Hari ni abang ada video yang sangat special untuk korang. Kenapa special? Sebab hari ni abang tak buat apa-apa. Hari ni abang takkan bercakap pasal skincare, takkan bercakap pasal makeup. Hari tu abang ada post dekat Insta story tanya kalau korang ada apa-apa soalan pada abang, dan dalam video ni abang nak jawab semua soalan korang tu, okey? Dan dalam video ni pun abang takkan buat skincare rutin abang, takkan buat makeup rutin ke apa, abang nak bercakap je. Nak relax dan bercakap, okey? Sebab penat. So kalau korang berminat dengan video macam ni, borak-borak santai-santai je, pergi buat teh, ambil jajan sikit, lepas tu teruskan menonton, okey? By the way, abang tengah minum blueberry tea. Abang sangat-sangat suka dengan fruit tea. Apa-apalah, peach tea ke raspberry tea, limau tea ke durian tea, tak pernah try lagi. Yang ni abang beli kat Jepun hari tu, malangnya dah habis dah. Abang suka sangat sebab rasa dia tak terlalu manis. Abang tak suka benda yang manis-manis. So siapa-siapa yang pergi Jepun tu boleh tak belikan abang benda ni. Nanti abang bayarlah balik. Kalau dia janganlah berkira sangat. Anyway, inilah abang punya workstation. Kat sinilah tempat abang menghabiskan banyak sisa-sisa kehidupan abang. Katakan dalam satu hari tu 24 jam, mungkin dalam 16 jam, 18 jam abang duduk kat sini. Buat kerja abang edit video dekat komputer ni, tak pun tengok YouTube, tengok drama ke apa-apa pun, memang abang ada kadang dekat sini je. Selalu masa abang nak relax-relax ke, otak tengah runsing ke, ada masalah ke, abang akan pasang diffuser ni, aromatherapy. Abang suka essential oil lemongrass dengan citronella. Lepas tu abang akan duduk sini merenung masa depan. Macam ni gaya abang. Gitu. So okey lah, tak nak mengarut. Jom kita jawab soalan-soalan korang kat Instagram tu. First sekali, paling jauh travel kat mana? Abang tak banyak travel. Abang bukan kaki travel. Tapi paling jauh abang pernah pergi ialah Jepun saja. Dulu abang study kat sana. Dan lepas habis study pun abang banyak kali pergi sana, melawat kat sana. Sebab abang memang sangat-sangat suka Jepun. Dan abang pernah pergi Taiwan juga. Tapi abang tak pernah ada minat untuk pergi negara-negara barat. Okey, macam pergi US ke Europe ke apa, tak pernah berminat. So tak tahu kenapa, next travel pun abang masih plan untuk pergi ke Jepun lagi balik. Bro, nak tahu your background education. Saya buat degree saya di Multimedia University dalam bidang information technology. Major saya ialah information system engineering. Lepas abang habis degree, abang kerja sekejap 2-3 tahun. Lepas tu abang pergi Tokyo University untuk buat research study selama 2 tahun dalam bidang IT juga. So tu je lah. Abang dah beli phone baru ke belum ni? Phone lama, phone yang sangat-sangat slow. Masya Allah, sakit jiwa abang pakai phone ni. Dah kahwin belum? Belum. Belum lagi, tengah tunggu awak. Kalau abang sedih, abang buat apa? Bagi abang, abang sejenis yang bila sedih abang akan tidur. Bagi abang tu saja benda yang mampu bantu abang untuk lupakan perkara-perkara sedih dalam kepala tu. Masa tengah sedih tu susah abang nak distract diri abang daripada berfikir tentang benda yang menyedihkan tu. So selalunya memang benda tu dalam kepala. Buatlah apa sekalipun, keluarlah pergi shopping ke, pergilah gym ke, pergi jogging ke apa pun, tapi benda tu tetap akan ada dalam fikiran. So apa yang abang buat bila abang sedih, memang abang akan tidur. Sebab waktu tidur tu je lah abang tak berfikir tentang benda-benda tu. Dan abang ni bukan jenis yang suka meluahkan perasaan abang pada orang lain. Keluarga sendiri ataupun kawan baik abang sendiri pun jarang, sangat-sangat jarang abang luahkan masalah abang pada diorang. Abang jenis yang suka simpan sendiri. Abang tak pernah cerita dengan orang lain masalah abang. Abang tahu tu benda yang tak berapa baik, tak berapa sehat. Sebab biasanya kalau kita ada masalah, kita kena cerita dengan orang lain, okay, untuk bantu. Bukan tanggung beban tu, tapi buat kita rasa lega sikit. Tapi bagi abang, lain orang, lain cara dia orang untuk menghadapi situasi-situasi macam ni. Ada orang lebih selesa bila bercakap dengan orang lain, ada orang yang lebih selesa bila bersendirian. Abang lebih selesa bersendiri, tidur dan biarkan je masa berlalu. Sebab lama-lama abang tahu memang benda tu akan hilang dari fikiran. Lama-lama rasa sedih tu akan hilang. Dan selain daripada tu, dapat juga balas tidur-tidur abang yang tak cukup setiap hari tu kan. Dan itulah waktunya kita balas dendam. Soalan seterusnya, asal memang dari Sabah ke? Okay, ibu saya orang Johor, ayah saya orang Terengganu, tapi saya lahir dan membesar di Sabah. Tapi bila orang tanya, saya akan cakap saya orang Sabah. Sebab saya memang tak tahu apa-apa pasal Johor, tak tahu apa-apa pasal Terengganu. Yang saya tahu pasal Sabah je. So and I love Sabah, okay? So abang orang Sabah, bukan orang Johor, bukan orang Terengganu, bukan orang Jepun, okay? Ambil IT bahagian apa? Majoring abang ialah Information System Engineering. Lebih kepada macam database engineering macam tu. Bro, kerja apa sebelum ni, sebelum jadi YouTuber? Saya bekerja lebih kurang dalam 12 tahun dalam bidang IT. Memang selama hidup ni memang kerja dalam bidang IT je. Bila saya pindah balik ke Malaysia pun, saya buat freelance dalam bidang IT juga. Sampailah abang buat kerja-kerja kat YouTube ni. Tarikh birthday abang berapa hari bulan? 10 April. Kenapa? Orang-orang yang selalu tanya pasal birthday ni, kenapa? Nak bagi hadiah ke, kau nak santau abang sebenarnya ni? Farah Jiji, abang handsome. Ni soalan ke? Nyanyi lagu Sinopal sikit. Berkemah, berkemah, berkemah sama Sinopal, Sinopal, Sinopal.
ana niya si Baheno. Baheno, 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 Baheno. Tinggal di Sabah, daerah mana? Saya di Sandakan, hihi. Saya tinggal di KK, Kota Kinabalu. Lahir kat sana dan tinggal selama semua hidup saya di Sabah pun, saya memang tinggal kat Kota Kinabalu. Umur abang berapa? Tahun ni, bulan April ni, abang akan jadi 36 tahun dah. Sikit lagi dah nak masuk 40 kan. Allah, tak sangka ni dah hidup nak dekat 40 tahun dah. Apa yang abang buat dalam hidup abang selama ni? Nama abang sebenar apa ya? Noel Faizal Firdaus bin Muhammad. Kalau abang kena santau, abang tahulah siapa nak cari. Abang tak ada calon lagi ke? Tak ada lagi. Kamu dah ada ke? Kalau tak ada gak, marilah kita. Tadi kat mana dulu ambil kos apa? Multimedia University Information System Engineering. Abang, will you be mine? Yes, baby. Imama de Nihongo Hanaseru? Noeru san ri LinkedIn o mite ta. Hanaseru yo. Demo ima zenzen renshu ga nakute, dondon hetta ni nacchatta nda yo ne, Nihongo. Eh, abang tak tahu lah kenapa kamera hari ni meragam. Dia tak nak fokus warna. Tengok, tiba-tiba dia putih. Tiba-tiba muka abang jadi putih gila. Sekarang ni macam warna kulit kan. Sekejap lagi ha, dia tukar jadi warna putih. Hai! Pernah travel ke mana? Tak banyak tempat abang pergi. Indonesia, Singapura, Taiwan, Jepun. Tu je kot. Nanti kalau keluar, share lah location. Nanti boleh keluar jalan sama-sama. First kali abang jarang keluar. Lepas tu kalau abang keluar pun ada sebab tertentu. Abang dah plan dengan kawan, dengan family ke apa. Keluar dulu, lepas tu baru cari orang untuk lepak sama-sama tu. So far belum pernah terjadi, okay? Macam mana abang divide time between work, social dengan study pasal skincare? First kali bagi abang senang sikit sebab abang jarang bersosial. Kalau abang keluar pun, abang cuma keluar dengan family abang, dengan kawan-kawan baik abang. Itu pun jarang, sangat jarang sekali keluar dengan kawan baik abang. Mungkin sebulan sekali je jumpa. Abang bukan jenis yang suka pergi gathering, pergi shopping kat mall, pergi lepak-lepak minum Starbucks. Abang bukan jenis macam tu. Abang lagi suka habiskan masa sendiri kat rumah. So kat rumah tu selalu abang memang buat kerja. Kadang-kadang rehat lah juga, tengok drama ke, main game ke apa kan. Tapi kebanyakan masanya memang abang buat kerja, study, buat research. Masa abang kebanyakannya memang untuk kerja dan dengan family je. Ada buat bisnes ke? Share lah. Abang tak ada bisnes. Abang tak buat apa-apa bisnes. Abang bukan jenis orang yang pandai berbisnes. Okay, kalau abang jual barang tak laku kot. Tak ada orang nak beli. Abang memang tak pandai menjual. Itulah tak ajak sekali pi fun fair. Kalau tak, boleh jagakan handphone. Memang tak lah. Kalau benda tu dah nak hilang, memang dia akan hilang juga kan. Masa abang pergi fun fair tu pun, abang pergi dengan kawan juga. So hilang je handphone tu. Bila last datang Sabah? Tahun lepas dalam bulan 6 macam tu. Apa makanan kegemaran Noel? Saya paling suka pizza dengan ayam goreng kot. Kalau hari-hari makan nasi putih dengan ayam goreng pun, abang dah happy dah. Sebab tu senang sangat mak abang jaga abang. Dia goreng ayam je hari-hari. Nak jadi macam abang. Jadi macam abang tu apa? Buat YouTube channel ke? Buatlah, tak susah pun. Cuba je dulu, okay? Kalau tak menjadi, tak apa. Boleh buat kerja lain. Tapi kalau menjadi, alhamdulillah. Mula-mula tu memang susah. Nak start tu memang susah. Tapi lepas dah biasa tu, dia senang je kerja dia. So cuba dulu, okay? Single or taken? Single but taken. Boleh tak macam tu? Tak nak buat giveaway ke? Nak sangat buat giveaway sebab sekarang abang ada satu bag besar dengan barang-barang yang abang nak bagi. Tak cuma abang belum ada masa nak plankan pasal giveaway tu. InsyaAllah nanti dalam bulan ni kot abang akan post pasal giveaway tu. Okay, so tunggu. Kerja kat mana? Kat rumah je. Abang buat freelance IT kat rumah dan buat video-video YouTube ni. Tapi sekarang lebih banyak masa abang habis dekat buat-buat video YouTube ni. Dan semua kerja abang buat kat rumah je. Abang ada girlfriend ke single meh? Abang single meh. Abang bila nak kahwin? Abang tak tahu macam nak jawab soalan kau ni sebab mak abang pun tanya soalan yang sama setiap hari pun abang tak bagi dia jawapan. So apa buatkan kau rasa yang abang boleh bagi kau jawapan? Jawapan! Jawapan! Macam mana nak kontrol nafsu makan? Badan sedang naik tapi sejenis suka craving unhealthy food. Itu macam McDonald's eh. Macam McDonald's, KFC macam tu kan. Memang tak bagus. Sekali-sekala tu okey, tapi kalau makan hari-hari tu memanglah tak bagus kan. Memang tak baik. Tapi bagi abang lah, kalau nafsu makan tu nak makan apa, makan je lah. Okey, sebab hidup kita ni kita tak tahu berapa panjang, berapa lama. So buat je lah apa-apa benda yang buatkan kita rasa gembira, okay? Kenapa nak takut pasal jadi gemuk ke apa? Sebab itu semua, gemuk ke, kurus ke, cantik ke tidak, itu semua pandangan orang lain, okay? Yang penting apa yang kita rasa tentang diri kita sendiri. Dan kita boleh pilih, kita nak hidup ni nak puaskan hati orang lain ke nak puaskan hati kita sendiri. Kalau kita puaskan hati orang lain, apa kita dapat? Diorang bagi kita pingat emas ke bila kita puaskan hati diorang? Tak. Puaskan hati kita sendiri, makan je apa yang kita nak, buat apa yang kita nak. Yang penting kita happy dan amalkan gaya hidup yang sihat lah. Makan banyak tu, pergilah senaman juga, okay? Janganlah kau makan, tidur, makan, tidur, makan, tidur je kerja. Abang still pakai moisturizer Miracle Water tu lagi ke? Apa tu Miracle Water? Abang tak pernah pakai lagi Miracle Water moisturizer. Abang edit video pakai apps apa? Abang tak pakai apps. Abang pakai software bernama Adobe Premiere dan abang edit dekat
laptop kat belakang tu okey, dalam phone tak boleh. Assalamualaikum, tak nak ajak peminat abang jalan-jalan Korea atau Japan. Waalaikumsalam. Abang tak boleh bayangkan bawa orang ramai-ramai pergi berjalan okey, sebab abang pergi berjalan dengan kawan abang seorang, dua orang berjalan pun abang dah pening kepala. Ni kan lagi nak bawa satu gerombolan. Tak terfikir dek akal abang dek non, tapi insya-Allah kalau satu hari nanti dimudahkan rezeki ke kan. Betul ke kalau lelaki suka kita dia akan kejar kita, tapi kalau tak dia akan anggap kita kawan je? Abang tak boleh bercakap bagi pihak semua lelaki dalam dunia ni, tapi untuk abang, kalau abang suka seseorang tu, abang nakkan seseorang tu, memang abang akan kerja dia habis-habisan. Abang akan buat apa saja yang abang boleh untuk curi perhatian dia. Kalau dia tak kenal abang, abang akan buat dia kenal abang. Kalau dia tak tahu kewujudan abang, abang akan buat sampai dia tahu abang ini wujud kat dunia ni, okay? Abang akan buat something untuk bagi tahu yang, kalau abang minat orang tu, abang akan bagi tahu dia. Tapi kalau macam orang tu suka abang, abang dan abang tak berminat, abang pun bukan jenis yang suka terus terang cakap, sorry lah, saya rasa kita tak boleh bersama, so kita berkawan je lah, okay? Abang tak boleh buat benda macam tu. Abang rasa terlalu kejam, so abang akan stop layan dia lebih-lebih je lah. Abang tak nak bagi dia sign, atau abang tak nak bagi dia tanda-tanda yang buat dia fikir macam abang ni suka dia, okay? Kalau abang tak suka dia, abang akan layan dia macam kawan, macam tu je. Itu kalau abang lah. Abang tak tahu lah pula laki lain macam mana, kan? Education background from sekolah rendah sampailah sekarang. Dah kenapa kau nak tahu semua benda ni? Heran betul lah. Anyway, sekolah rendah abang dekat sekolah kebangsaan Bukit Padang di Kota Kinabalu. Lepas tu abang pergi ke sekolah menengah Sains Sabah sampai tingkatan 3. Lepas tu tingkatan 4 abang pindah ke sekolah menengah kebangsaan Bandar Baru Bangi Jalan 2. Lepas habis PM, abang pergi ke Multimedia University tahun pertama di Melaka, dan kemudian abang sambung di Cyberjaya. Lepas tu abang pergi ke Tokyo University untuk buat research tentang information system, kesannya selama 2 tahun. Lengkap tak? Abang tengah broken heart ke semenjak 2 menjak ni? Macam sedih je. Broken heart tu tak adalah. Sedih tu mungkin ada, tapi tak adalah broken heart. Tapi abang memang jenis yang selalu melayan perasaan. Korang nampak abang dalam video macam gelak-gelak lah, terlonjak-lonjak, terkinjir-kinjir. Tapi sebenarnya karakter abang yang sebenar, macam mana nak cakap, sejenis lelaki yang sensitif. Jenis yang sensitif terhadap perasaan macam tu. Tak kisah dalam percintaan ke, dalam persahabatan ke, hubungan dengan keluarga ke, abang jenis yang sensitif. Sensitif bukan jenis yang cepat kecil hati, cepat makan hati, tau, bukan macam tu. Kalau ada benda terjadi, katakanlah macam abang pun tak tahu nak cakap macam mana, tapi contohnya lah, macam kalau katakanlah kawan abang ke kawan baik abang tengah bersedih, tengah hadapi satu masalah yang sangat sukar untuk diri dia, dan dia tengah bersedih. Pada waktu macam tu abang akan rasa sedih juga, sebab abang rasa, abang pun rasa runsing, walaupun itu bukan masalah abang. Tapi macam bila terkenangkan apa yang kawan kita lalui tu, abang pun rasa sedih, dan abang pun rasa sakitnya tu di sini. Benda-benda macam tu lah. So yeah, abang is fine, abang is not broken hearted, don't worry, okay? Jom jalan Korea, boleh minta advice masa shopping. Amboi, kau nak belikan tiket. Wishlist tempat abang nak jejaki. Seriously, abang tak ada tempat yang betul-betul abang nak pergi. Abang cuma nak menjelajah satu Jepun saja sebelum abang mati. Dan kemudian abang nak pergi ke Iceland, nak tengok Northern Light tu. Korang tahu tak Northern Light? Ya, tempat langit dia warna hijau, warna pink macam tu. Abang teringin nak tengok benda tu. Bila nak kahwin? Stop lah tanya pasal kahwin. Phone apa yang hilang tu abang? Itu phone Huawei Mate 10 Pro. Masa abang beli tu dia baru keluar, dan actually tak sampai setahun pun lagi abang beli benda tu dah hilang. Bukan rezeki lah kan. Bila abang datang Sabah lagi? Tahun ni insyaAllah akan pulang, mungkin dalam bulan 7, bulan 8 macam. Kalau parents abang cari menantu, tunjuklah IG saya kat diorang. Tengok Fatihah Iziani tu, nanti abang tunjuk kat parents abang, okay? Usia sebenar, tahun ni 36 tahun. Saya tak pernah tipu usia saya, itu usia saya, okay? Kalau kita lapar, apa perlu buat? Jangan bagi jawapan betul. Masa lapar, pergilah mancing. Apalah. Macam mana handphone boleh hilang? Sebab nampak bidadari ke? Korang kalau nak tahu kenapa abang punya handphone hilang masa kat Fafe malam tu, actually sebab abang nampak seorang bidadari. Bila tengok muka dia memang terpana abang. Mata abang tak boleh lari daripada muka bidadari tu, sebab memang cantik. Betul lah orang kata bidadari tu memang cantik kan. Tapi abang tak boleh berhenti tengok tu, bukan sebab dia terlalu cantik, okay? Dia cantik, tapi masalahnya waktu tu muka dia berdarah. So macam abang heran, abang macam tengok, apa bidadari tu cantik sangat tapi muka dia berdarah. Abang leka sangat tengok muka dia sebab nak tahu kenapa muka dia berdarah. Betul, sebab dia macam ada berdarah meleleh daripada pipi dia tu. So macam abang fikir-fikir, abang leka sangat tengok tu sampai abang tak sedar yang handphone abang hilang. Jom pergi clubbing. Kalau korang nak tahu orang yang cakap soalan ni ialah Amir Ruiz. Ini abang punya cousin yang sangat baik, sangat comel, dan dia single, okay? Umur pun baru 20 lebih. So korang-korang yang masih mencari-cari tu, Cuba duk PM, cuba DM dia dekat Instagram tu, tengok. ABC or cendol? Of course lah cendol. Nak cendol.
nak cendol. Aku tak berapa suka ABC sebab dalam ABC tu ada apa jelly-jelly yang warna kuning, hijau, merah, kelabu, semua ada dalam tu yang tu abang tak suka makan. Tapi banyak benda yang abang tak suka, so abang tak suka makan ABC. Abang suka, lebih suka makan cendol, terutamanya cendol pulut. Terlio juga fikir. Bumi flat atau sphera? Flat lah. Sphera tu agenda Yahudi, okay? Yang kata-kata bumi tu bulat tu semua Yahudi. Apa ni? Oh, doi sayang. Oh, kau bau saya sikut. Tu gunung Kinabalu sama sungai Pagalan. Baru kau mau percaya sama kata-kataku saya original. Okay dok? Oh, doi sayang. Okay lah, banyak sangat lah soalan. Abang rasa tu sahaja untuk hari ni. Lain kali kita buat lagi video macam ni. Okay, banyak soalan-soalan korang. Tapi terlampau banyak soalan tu, abang tak boleh nak jawab semuanya. Terima kasih lah korang sebab layan abang. Borak-borak macam ni. Tak ada apa, tak ada input sangat pun. Cuma borak-borak santai je. Kalau korang suka video macam ni, tulislah kat komen. Okay, beritahu abang supaya lain kali abang boleh buat video macam ni lagi. Kalau tak, abang tak buat lah. Malas lah. Baik borak seorang, borak dengan dinding lagi best. Okay, jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua. Bye.